Aloha, assalamualaikum Sifu Squad. Harap korang semua sihat-sihat belaka. Alhamdulillah, abang pun okey sahaja. Abang baru je lepas balik daripada menonton filem The Eternals. Sekarang ni pukul 12 suku malam. So, tak boleh cakap kuat-kuat. But, abang nak buat sedikit review untuk filem Eternals bagi video ni. Tapi abang malas nak buat 2-3 video. So, abang nak fokus pada satu video. Okay, abang akan buat spoiler review dengan non-spoiler. Kita akan start dengan non-spoiler. Okay, abang akan cakap lah apa yang abang suka tak suka. Non-spoiler. And then kita akan masuk ke bahagian spoiler. Abang akan cakap dengan lebih mendalam. Okay, abang akan cubalah. Alright, let's go. Eternals, apa pandangan abang tentang movie ni? I'm okay with it. Okay, abang okay dengan filem ni. Abang nampak kenapa orang tak suka, but abang okay dengan filem ni. Abang tengok review Zaf Vlogs dalam 1-2 minggu lepas. Zaf cakap benda yang sama. Dia cakap macam dia suka filem ni tapi dia nampak kenapa orang tak suka filem ni. Dan abang, semasa abang tonton, tak berfikir, okay, ni sebab orang tak suka, ini sebab orang tak suka. But you know what, I'm fine with it. And then bahagian yang best pada pandangan abang, bahagian yang buatkan abang teruja banyak dalam filem ni. So abang suka filem ni, but you know, dia ada kelemahan-kelemahan dia sendiri. Salah satu kelemahan dia, kita akan cerita pasal yang benda yang abang tak suka ni pada pandangan abang. Abang rasa adalah dia punya pacing. Okay, pacing dia pada abang boleh laju sikit. Cerita dia kalau dia pendekkan sikit lagi bagus. Cerita ni 2 jam 36 minit. Kalau tiba-tiba Marvel potongkan, jadikan dia lebih compact kepada like 2 jam suku maybe, kurang dalam 20 minit, abang rasa filem ni akan jadi lebih snappy, lebih seronok untuk ditonton ni. Ada bahagian macam mereka tenung kan, masuk dalam filem ni banyak sangat. Macam ada berpart macam diorang just banyak. Okay, so kalau tak ada part tu mungkin kita okay kot. Satu lagi abang rasa macam yang tak bagi impact, macam dia tak bagi impact besar-besar adalah music dia. Abang tak tahu kenapa, abang tak pernah cerita pasal music sebab satu benda yang abang tak suka dalam filem tau. Biasanya abang suka, abang sebut. Kalau abang tak suka, abang biar je. Tapi filem ni abang bayangkan music akan jadi gempak kan. Tak ada music, it's okay. Pada abang, music dia boleh membantu kalau lebih best. Tapi music dia, it's okay. Satu lagi part yang abang kurang minat, abang rasa adalah penggunaan karakter dia. Ini pun tak salah abang, Zaf sebut juga. Dia cakap ada karakter yang kita rasa dia boleh bagi lebih lagi, tapi dia tak bagi lebih. Ada satu karakter pada pandangan abang. So, karakter tu memang tak bagi lebih. Abang macam bagi lebih. And then abang ada rasa macam ruginya Marvel. Abang yang rasa macam tu. Okay, so abang rasa ramai yang rasa benda yang sama. So abang tak suka part tu. Tetapi ada part yang abang memang suka. Abang the favourite part abang, dan kepada siapa abang rasa semua orang yang tonton filem ni yang cakap dia suka filem ni, adalah aksi dia. So aksi dia memang aksi dia memang best. Kalau korang memang tonton filem Marvel untuk aksi semata-mata, korang akan suka aksi dia pada pandangan abang lah. Ya, aksi dia memang seronok gila. Okay, mula-mula dia macam biasa-biasa-biasa. Itu makin lama makin best. Okay, makin lawan dia makin best, makin best, makin best. Dan makin best bila sampai ke lawan terakhir tu. Okay, dia ada macam satu part one-on-one yang wow, okay. It's like wow. Abang like nangis abang masa tu. Abang memang happy sangat. So, abang akan bincang sikit part ni dalam spoiler review abang. So, yeah, buat masa ni non-spoiler. So, abang suka lawan-lawan dia. Abang suka interaksi di antara karakter. Ramai yang tak suka interaksi di antara karakter utama kita, okay, dengan power dia. But abang rasa okay je. Okay, dalam hati abang, macam ada sesuatu yang tak kena. Tapi macam abang rasa okay je. Tapi ada karakter-karakter lain yang mereka punya interaction is like, you know, very good. And abang memang suka lah. Suka sangat. Macam dah ada satu karakter ni, abang tak nak sebut siapa sekarang, tapi macam satu karakter ni abang macam kalau boleh abang nak dia masuk dalam filem Marvel yang lain sebab abang rasa dia sangat cool. Tapi itu ni abang seorang lah, abang tak tahu orang lain. Okay, yeah, at the end of the day, walaupun filem ni banyak masalah, tapi abang still enjoy filem ni. Dan abang bagi filem ni 7/10. Tak tinggi but tak rendah. 7/10 is I think okay. Abang macam debate lah macam nak bagi 6.5, tapi abang rasa macam 7 tu lebih best sebab abang teringat part aksi-aksi yang memang best tu. So kalau korang berminat nak tengok filem Eternals ni, yang boleh pergi wayang, boleh tonton dekat wayang ada sekarang. Ataupun tunggulah lagi 1 bulan 2 bulan maybe keluar dekat Disney Plus. So boleh tonton dekat Disney Plus sahaja. Okay, kepada siapa yang tak nak spoiler, boleh beri dah sekarang sebab abang nak masuk bahagian spoiler. Nak cerita sikit part-part yang abang tak suka dan suka spoiler. Okay, sebenarnya mula-mula ni nak buat 2 video, tapi macam bagi masalah, kita buat 1 video terus. Okay,
part yang abang tak suka dulu, dan spoiler by the way, spoiler alert, adalah Icarus. Okay, abang suka karakter Icarus sebenarnya. Abang rasa karakter dia sangat cool sebenarnya. Tapi dia punya ending is bad. Okay, untuk pengetahuan korang yang belum tengok, okay, abang tahu ada je yang belum tengok tapi nak tahu spoiler, Icarus bunuh diri. So, abang nak cakap tadi ya, ada satu karakter potensial yang abang rasa macam Marvel tak bagi habis. Daripada pandangan abang adalah Icarus. Icarus ni, dia macam Superman untuk Eternals. Tapi dia banyak just guna dia punya mata dia, punya optic blast, and then like dia tak fight hand to hand, and then dia kalah dengan Phastos. Like, I mean Phastos is kuat, Phastos kuat, dia dah dapat upgrade dia punya senjata. Okay, Phastos is cool, kuat, tapi dia kalah dengan Icarus kalah dengan Phastos. Abang macam okay fine, and then like Icarus dapat lepaskan diri pun, Icarus pergi dekat Cersei dan Icarus macam okay I'm sorry, and then bunuh diri. Abang like ah, oh, come on man, kita boleh ada Icarus punya redemption arc. Okay, Icarus dah maybe tak boleh redeem lagi sebab dia basically bunuh ketua mereka, Ayat. Okay, dia bunuh ketua mereka. So macam abang bayangkan benda tu macam dah tak boleh nak redeem lagi. Tapi kalau Marvel boleh pandai tulis kan, ada je cara nak redeem balik karakter Icarus ni. But yes, Icarus pergi masuk, literally pergi ke matahari untuk bunuh diri, tapi mungkin dia tak mati, who knows. But Icarus is I think the bad part. And then macam abang cakap tadi, banyak sangat scene yang terlalu fokus on pada macam Icarus punya tenungan yang macam ya, lepas tu Cersei pun macam banyak sangat part tu abang memang tak suka. Banyak ada lagi lah benda yang abang tak suka, tapi abang tak ingat nak list semua sekarang, so boleh perbaiki I guess. Tapi part yang abang suka, part lawan-lawan, abang sangat suka dengan Makari. Okay, Makari ni yang kita abang cakap yang abang rasa dia patut muncul di semua movie Marvel, sebab abang sangat suka dengan karakter Speedster. Untuk pengetahuan yang tak tahu, abang punya favorite karakter komik adalah The Flash, sebab semata-mata sebab abang suka dengan kuasa speed tu. Okay, kuasa laju. So pada permulaannya, kalau tengok Boboiboy pun, favorite abang adalah Petir dan Halilintar sebab mereka laju. Okay, lepas tu baru macam abang, oh Ice is cool tu, you know. So macam tu. Tapi abang suka karakter yang laju. Okay, kalau korang perasan abang punya list Boboiboy pun Ice, Hali, Solar, karakter yang laju. Okay, so abang memang suka karakter yang laju, dan Makari is one of that character, laju, awesome. Dan Makari yang one on one dengan Icarus, Icarus macam Superman, Makari macam basically The Flash tapi kuat. Okay, The Flash yang ada physical yang kuat. So memang dia hentam habis-habis, dia bagi all out dekat Icarus, dan Icarus still menang lawan dia. But like puas hati sangat masa tu. Masa Makari bagi all out tu, memang abang puas hati sangat. Satu lagi karakter yang abang puas hati dengan lawan-lawan ni adalah Gilgamesh. Dia punya tumbukan, setiap kali dia tumbuk tu memang best. Ni sama macam siapa tu Zaf cakap. Okay, satu part tu dia just lempang ya, benda tu dan benda tu jatuh. So memang sangat cool. Unfortunately Gilgamesh mati, sangat sedih part tu. Dan satu lagi karakter yang memang abang sangat suka selepas Gilgamesh ialah Thena. Atau diorang macam duo lah. So Gilgamesh dengan Thena ni macam duo yang abang tak nampak berlaku dalam trailer, but berlaku, dan duo yang sangat awesome pada abang. Unfortunately macam cakap, Gilgamesh mati dan Thena dapatlah balas dendam pada penghujung tu. Abang macam okay lah, at least okay. Cuma bila cakap pasal Thena dengan Gilgamesh ni, kita kembali semula ke part yang abang tak suka, orang jahat dia. Abang nak sebut ni dekat bahagian yang non-spoiler review, tapi abang takut terlalu spoiler, so abang tak cakap. Abang teringat sekarang, orang jahat dia macam tapi siapa yang dah tengok, korang tahu orang jahat sebenarnya adalah Icarus. So plot twist tu memang gempak. So orang jahat dia as a whole is but plot twist tu hebat. Dan abang happy lah dengan part tu. Plot twist abang seriously tak nampak yang Icarus yang bunuh Ejak. Abang nampak yang ada potential salah seorang daripada mereka akan jadi jahat. Abang tak sangka orang tu adalah Icarus, which is sad. And then abang suka Kingo pun abang suka sebab dia kelakar.
Ada salah satu part yang abang suka juga, apa? Dia punya lawak. Lawak dia masuk, okay? Biasalah movie Marvel, lawak dia masuk. Dan Kingo tu adalah karakter lawak dia. Cool, Kingo is cool, but like, abang dah listkan tiga favorite bang, iaitu Makari, Tina dengan Gilgamesh. Yang lain cool, okay? Fastos, cool. Diorang a cool character, okay? Diorang punya set of character tu sangat-sangat cool. Cuma tak kita dapat tengok semua lah. So abang kalau susah nak cakap, tapi macam abang boleh spoil lah, eh? Abang nak spoil je lah. Abang rasa kalau diorang tak mati, lepas tu kita dapat tengok diorang bekerjasama, macam ada satu team punya apa kata team effort yang lebih besar, lebih seronok. Tapi tak ada. Tapi abang still puas hatilah dengan apa yang kita dapat. Abang harap pada movie yang kedua nanti, yes, kita akan ada Eternals 2 by the way. So kita akan dapat tengok you know, lebih kerjasama lebih di antara karakter-karakter ni. Nak cakap pasal Eternals akan kembali, Eternals 2, kita dapat dua post credit scene. Satu ada Harry Styles, baby you line up mama. dari One Direction. Dia adik kepada Thanos, which is great. Abang suka connection ni antara benda tu. Dan juga Dean Whiteman atau Dean Whitman, karakter tu yang akan lepas ni evolve jadi Black Knight. So Black Knight adalah basically superhero yang kuat lah. Dia ada pedang yang sangat powerful. Dan Dean Whitman tu yang akan macam basically mungkin bantu untuk selesaikan masalah yang muncul pada penghabisan filem. Okay, apabila Cersei, Kingo dan Fastos diambil oleh Celestial tu. So yeah, banyak perkara berlaku dalam filem ni. Abang tak boleh nak bincangkan semua sekali, but abang puas hatilah dengan keseluruhan tu. Abang suka yang kita akan ada kita akan ada sequel, dan ada possibility yang karakter daripada Eternals ni akan jadi main threat untuk filem Avengers yang selepas ni. Mungkin Avengers pun akan terpaksa lawan dengan, you know, one of the Celestials. Who knows? Who knows? Buat masa ni, itu sahaja daripada abang. Abang excited nak tahu future Marvel, dan excited sebab esok ada Shang-Chi. So maybe esok abang review Shang-Chi. Who knows? Bukan esok by the way, hari ni lah hari abang upload ni kan. Hari ni. Itu sahaja daripada abang. Ribuan terima kasih kerana menonton. Sorry lah abang punya, orang kata abang punya review ni agak bertaburan sikit sebab abang tak tulis nota. Abang balik rumah terus rakam. So ni fresh dari otak abang. Okay. Alright, itu sahaja. Terima kasih kerana menonton. Terima kasih members. Jumpa lagi di video akan datang, insya-Allah. Assalamualaikum. Bye-bye.